Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua, terutamanya pelajar-pelajar SPM yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada 22 Februari ni. Saya tahu ramai yang macam semalam ya, kalau tengok Ustaz Fadli sebut semalam yang dah jantungnya gede-gede-gede dah macam-macam lah jantungnya. Tapi jangan risau, malam ni kita ada cikgu yang cukup hebat, Cikgu Haris yang akan kongsi dengan adik-adik sekalian subjek sains. Cikgu Haris pun banyak dia punya petua-petua yang dia boleh share malam ni dengan adik-adik untuk membantu adik-adik untuk menjawab dalam PM nanti, especially dalam kertas sains nanti. Okay. Terima kasih Cikgu Haris malam ni dapatnya bersama. Tapi sebelum saya nak serah kepada Cikgu Haris, saya ingin bawa pesanan penaja kita, iaitu daripada PCOMS. Dia cakap PCOMS beritahu ingat belajar, ingat PCOMS. Jadi saya nak share sikit pesanan daripada pihak PCOMS buat adik-adik SPM 2020. Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar anak-anak? Penat ke belajar sekarang dalam online learning? So jangan khawatir, jangan takut. Yakin pada diri anda. InsyaAllah anda boleh mencapai kejayaan dan mencetus impian anda semua. Tahun 2020 adalah cabaran untuk kita semua, pandemik COVID. Tapi tahun 2021 untuk kita bangkit semula, capai kejayaan, yakin pada diri anda. Dan di sinilah kita bermula menerokai kejayaan kita sebenar. Alhamdulillah di PCOM saya ingin kongsi keboleh pasaran pekerjaan yang besar di PCOM. Lebih 85% daripada kita yang graduate mendapat pekerjaan di Malaysia. Malah kini kami mendapat lagi peluang yang besar. Itu anak-anak boleh bekerja di Jepun dan Jerman. Kami mempunyai kolaborasi yang kuat dengan kerajaan Jepun dan Jerman dan mendapat gaji yang cukup lumayan, RM12,000 sehingga RM15,000 sebulan. Wow, cukup tinggi. Hanya berdasarkan kepada kelulusan diploma. Masya Allah, cukup besar peluang ini. Jangan lepaskan peluang ini. Terus rebut, jom masuk PCOM. Kami menawarkan program sekarang kemasukan PCOM dengan hanya menggunakan result SPM trial ataupun percubaan SPM. Terus fokus, semangat kejayaan anda dan terus gembira. Okay, ingat belajar, ingat PCOM. Jangan jadikan kekangan keuangan menjadi alasan untuk tidak sambung belajar. Jom masuk PCOM. Okay, pesanan penaja, ingat belajar, ingat PCOM. Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, saya menyerahkan kelas pada malam ini kepada Cikgu Harish untuk kita teruskan. Dipersilakan, Cikgu. Thank you, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Boleh dengar, Cikgu? Clear? All good? Okay. Clear, clear. Sangat jelas. Thank you, Cikgu. Okay, guys. Hi. Selamat malam. Saya rasa kali ini kelas yang paling what you call very exciting. Okay, very very exciting kelas. Semua orang tadi dari Korea pun saya tengok ada orang tadi. Dia ada Johor, Sarawak, lepas tu seorang dari Korea saya tengok. Okay, hebat. Okay guys, so hari ini kita akan buat apa? Kita akan buat your science. Kita akan fokus lebih kepada bahagian chemistry. Okay, dan kita akan buat beberapa soalan. Soalan yang diramalkan. Okay, people, before we start, okay, sebelum kita mulakan, saya nak bagi tahu, sains merupakan satu-satunya subjek yang sangat senang. Kenapa senang? Sebab dalam soalan dia dah bagi jawapan. Okay, tak ada subjek lain, dia dalam soalan dia bagi jawapan. Hanya dalam sains, engkau baca soalan baik-baik, boleh dapat jawapan. Tetapi you have to know, kena tahu beberapa cara nak menjawab. Alright? So that is what we gonna melihat hari ini. Okay, so jom kita mulakan. So first up, kita akan buat apa? Kita akan buat benda basic sikit. Cara-cara nak menjawab all these things. Saya boleh tolong mutekan tak? Boleh tengok tu? Kantoi. Boleh, sir. Saya boleh tengok kamu conteng kat sana pun. Saya tak conteng. Kamu dah cakap Nabila tadi. Oh, iya ke? Sorry, sir. Apa? Saya maafkan, saya baik. Okay. Oh, okay. Yeah, let me just clear.
Okay, cun. Now, people, benda yang confirm 100% akan tanya adalah soalan-soalan jenis ini. Soalan-soalan jenis ini merupakan soalan-soalan bonus di mana kamu akan dapat mesti tahulah macam mana nak jawab. Okay, so berdasarkan benda ini, okay, berdasarkan soalan ini, Raja menunjukkan eksperimen membandingkan sifat kekenyalan getah asli getah terwalkan. Kalau dia keluar soal, apabila dia keluar, bukan kalaulah, confirm dia akan keluar pemboleh ubah pemerhatian, inference, hypothesis, definisi secara beroperasi, ini semua confirm dia keluar. So, bila dia keluar macam ini, macam mana kamu nak jawab? Okay, so, look at that, keputusan eksperimen ditunjukkan, panjang getah, getah asli 8 cm, getah terwalkan 8 cm. Baby loon, nanti boleh tulis. Oh, okay. So, we have English speaking students also. Can, no problem. So, hari ini kita akan buat dwi bahasa. Okay, shouldn't be a problem. Okay, wait lah. Let me just clear this off again. People, SPM lagi 9 hari, jangan main conteng-conteng. Teachers in English also lah. Can. So, aku baru cakap iPhone. iPhone, mentang-mentang online. Okay. Now, jom. The first thing here, panjang asal, initial length, 8 cm, panjang semasa digantung pemberat 200 gram. When you apply 200 gram, okay, what happened to the getah asli? What happened to the natural rubber? Dia memanjang sebanyak 11.2. Getah terwalkan, vulcanized rubber, 8.3. Tak ada masalah. Okey, tadi korang conteng-conteng tak ada masalah. Okey. Panjang pemberat selepas dialihkan 10 cm, 8 cm. Now people, you tell me apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi? What is your manipulated variable here based on this question? Pemanjangan getah. Jenis getah. Bukan pemanjangan getah, saudara. People, you all can type. Okey, jenis getah. Very good. Now, apa itu pemboleh ubah dimanipulasi? People kena faham benda itu. Your type of rubber. Okay. Pemboleh ubah yang dimanipulasi adalah apa yang berbeza dalam eksperimen ini. Okay, what is different? What is the difference in this experiment? What did they do differently? That is pemboleh ubah yang dimanipulasi. Your manipulated variable. So, in this case, dalam soalan ini, dia menggunakan dua jenis getah yang berbeza. So, pemboleh ubah yang dimanipulasi. Jenis getah. Apakah bergerak balas? Your responding variable. What's your responding variable? Pemboleh ubah bergerak balas. Panjang selepas pemberat dialihkan. Panjang selepas pemberat dialihkan. Betul. Okay. The length of the rubber after the weight is removed. Okay. Now, people. Kalau kamu tulis panjang getah sahaja salah. Okay, dia kena tulis panjang getah selepas pemberat dialihkan ataupun panjang getah pada akhir eksperimen. Alright, please, ini merupakan kesilapan yang kecil tetapi memang potong markah lah ataupun tak ada markah. Sebab itu banyak orang daripada pass, dia fail. Daripada A, dia B. Soalan-soalan macam ni lah. Okay, so please pay attention. Please take note. Alright. So, pemboleh ubah yang bergerak balas panjang selepas pemberat dialihkan. Kenapa kamu buat eksperimen ini? Apa function kamu buat eksperimen? Itu adalah bergerak balas. Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Your constant variable. People, what's your constant variable here? Panjang asal getah. Boleh? Anything else? Okay, jisim pemberat. Boleh? Okay, jisim pemberat pun boleh. You nak guna initial length of rubber or the weight of the weight, the mass of the weight. Okay, jenis pemberat tak boleh. Jenis pemberat tak boleh. Kalau saya gunakan jenis logam dan saya gunakan jenis apa lagi? Jenis getah. Okay, pemberat getah. Tetapi jisim dia sama. So, tak kisah. People, you tak boleh tulis size pemberat, tak boleh tulis jenis pemberat. Okay, size pemberat tak kisah. Janji 200 gram.
Okay. The mass of rubber can, okay, size cannot. Now people, pem boleh ubah dimalarkan. Now, tolong dengar baik-baik. Apakah function kamu nak tahu pem boleh ubah yang dimalarkan? What is the function you want to know your constant variable? Now, your constant variable, pem boleh ubah yang dimalarkan. Kalau kamu tukar benda itu, itu akan menjejaskan eksperimen. Contoh saya bagi ya, I give you an example. Saya ada tiga kereta. Kereta Audi, kereta Lamborghini, kereta Ferrari. Semua warna merah. Boleh tak saya cakap pem boleh ubah yang dimalarkan jenis warna kereta? Boleh tak boleh? Saya ada tiga kereta. I have three cars, Lambo, Ferrari, Audi, all red color. Can I say the constant variable is the color of the car? Tak. Boleh. Tak boleh. Confirm tak boleh. Kenapa tak boleh? Kenapa? Kalau saya tukar warna pink, dia pergi laju lagi tak? Tak ada. Kalau saya tukar warna purple, saya tukar warna hitam, ada tak dia pergi lebih laju? Yes, the color will not affect the results of the experiment. Warna kereta tidak menjejaskan keputusan eksperimen. So, pemboleh ubah yang dimalarkan, kalau saya bagi kereta, saya mesti cakap pasal jarak. Okay? Pemboleh ubah dimalarkan, tolong fikir sebelum kamu tulis, kalau saya tukar benda ini, ada tak dia menjejaskan eksperimen? Okay? Pemboleh ubah dimalarkan, kalau kamu tukar, mesti menjejaskan eksperimen. Okay, moving on. Moving on to hypothesis. What is your hypothesis here? Apakah hipotesis anda di sini? Hypothesis people, hypothesis. Hypothesis adalah macam kesimpulan. It's a smart guess. So? Yeah. Kalau semakin dengan jika maka boleh pakai kan? Boleh. Jawapan? Kejap eh. I try. Dia nak tengok daripada atas ke bawah ke dari bawah ke atas. Sorry, again? Dia kalau macam nak tengok yang atas, daripada atas ke bawah ke daripada bawah ke atas? Tak faham apa atas ke bawah, bawah ke atas. Kejap. I tulis. Boleh. Jika getah terwalkan digunakan, maka regangan lebih panjang. Boleh? Wait. Ya ke? Kairil, tengok balik. Oh, nama kau Kairil, dua kali. Kairil, tengok balik kat sini. Jika, tak apa, jangan sorry. Salah tak apa, sini salah tak apa. Jangan STM salah. Okay, jom. People, so, saya tahu. Mana lebih kenyal? Okay, sebelum kita buat... Lebih kenyal getah asli kan? Yes, ke getah terwalkan? Okey, jika getah asli, maka getah asli kurang kenyal. Semakin bertambah panjang getah, semakin bertambah panjang regangan. Jika getah asli digunakan, maka daya regangan lebih panjang. Okey, now, people, listen. Yang semakin bertambah panjang getah, semakin bertambah panjang regangan tu tak boleh, ya, Farwin. Please take note, ya. If one time fibers is used, then elasticity is weaker. No. People, listen. Vulcanized rubber lebih kenyal. Apa itu kekenyalan? Di sini banyak orang sudah terconfused. Okay, no problem. Kekenyalan adalah kebolehan getah untuk kembali kepada panjang asal. I type here. Wait. Kekenyalan adalah kebolehan getah untuk kepada panjang asal. Okay? Ya. I'm just asking you, which one is your lebih kenyal? Which one is more elastic? People, getah terwalkan lebih elastik. Okay? Getah terwalkan adalah lebih elastik. Kekenyalan maksudnya kalau kamu tarik, dia akan datang balik kepada panjang asal. Tengok kat sini. People, kalau kamu sudah terconfused, alamak, getah kenyal ke getah asli? Tengok soalan. Saya sudah cakap tadi, sains senang.
sebab dia sudah bagi jawapan dalam soalan. Okey, tengok soalan, tengok kat sini ya, tengok kat sini. Getah terwalkan getah asli. Panjang selepas pemberat dialihkan. Sini dia sudah regang jadi 10 cm. Di sini dia kembali kepada panjang asal. Maksudnya getah terwalkan lebih kenyal. That's how, itu adalah bagaimana anda membaca soalan. Okay, so people, kalau soalan macam ini, kalau soalan macam ini, jangan tulis jika maka. Okay, what you can say is, okay, your hypothesis kat sini, getah terwalkan lebih kenyal daripada getah asli, kan? Okay, getah terwalkan lebih kenyal daripada getah asli. Boleh. That is your hypothesis. Jika getah asli digunakan, maka panjang getah semakin panjang. Boleh. Jika getah asli digunakan, maka regangan getah menjadi lebih. Boleh. Getah asli meregang lebih daripada getah terwalkan. Boleh. Boleh buat perbandingan. Kalau kamu boleh buat perbandingan, boleh. You nak buat perbandingan, boleh. You nak buat, nak cakap pasal getah asli sahaja, boleh. Itu adalah hypothesis. Ah, this one you can do perbandingan, kan? Boleh buat perbandingan. Kenyal is elasticity. Getah, kan? Kamu tarik, kamu lepas. Sama ini. Okay. Jangan conteng. Ah, sudah teramboi. People, sudah 18 tahun. Jangan conteng. Jangan jadi kanak-kanak Raibina. Sudah kena Milo, kan? Behave. Okay, tak apa. No problem. Okay, people, wait. The chat box. People, this one can vulcanized rubber remain unchanged. Vulcanized rubber remain unchanged after the weight is removed. That is your pemerhatian. Nat, please take note. Okay. Kenyal is elasticity. Jika getah asli digunakan, maka getah semakin panjang. Faizatul. Kanak-kanak Rabina. Tahun depan masuk. Oh, bukan tahun depan. Tahun ini mesti kena masuk universiti sudah, kan? Masih lagi nak conteng. Okay. Tak apa. Okay, people. Shazal. Andawa. Okay, jom. Tengok, sudah salah soalan. Mana soalan tadi? Okay, kat sini. Yeah. Pemerhatian. People, pemerhatian. Pemerhatian, tulis apa yang kau tengok. Tak apa, no problem. Jangan kacau Tuhan. People, pemerhatian people, saya nak habiskan banyak benda sebab tu saya rushing sikit, takut tak cukup masa nak habiskan. Okay, getah asli lebih panjang. Pemanjangan ataupun getah asli lebih regang. Okay, getah asli meregang dengan lebih. Okay, you can say. So, sorry, when to use jisim, when to use isi padu for dimalarkan. Depends on your question. If this question dia tak bagi kamu isi padu, tak kena mengena dengan isi padu, jangan cakap. Di sini apa kita boleh melihat kat sini, kita dapat melihat bahawa panjang getah asli selepas pemberat dialihkan adalah lebih daripada getah terwalkan. Okay, Veda, let me just read the answers lah. Can campur-campur. Sorry ya, Vera. Selepas pemberat dialihkan, getah terwalkan kembali kepada panjang asal. Boleh. Penggunaan getah asli menyebabkan getah. Vera. Ini untuk pemerhatian. Getah terwalkan lebih kenyal apabila pemberat dialihkan. Tak boleh. Aman Rinis, itu jawapan kan, dia kurang cepat.
Getah asli memanjang dengan lebih. Boleh. Pada akhir eksperimen, Al-Zugran. Okey, di sana, kamu kena bagi yang tepat punya. Okey, kena bagi yang betul tepat. Getah asli lebih panjang selepas diregangkan. Pada akhir eksperimen. Alright. The final length of the vulcanized rubber is same as the initial length after the weight is removed. Can. Getah vulcan kurang regang. You can say getah tak boleh tulis kurang regang sebab dia tak regang pun. Okay, regang means extension. Okay, regang means extension. Dia tak regang pun. So jangan tulis boleh diregangkan untuk getah vulcan. Ah. Panjang getah asli selepas pemberat dialihkan lebih panjang. Okay, panjang getah asli selepas pemberat dialihkan lebih panjang berbanding dengan getah terwalkan. Getah Q, kembali kepada panjang asal selepas pemberat ditanggalkan berbanding getah P. You see, Alia, getah Q kembali kepada panjang asal selepas pemberat ditanggalkan tetapi getah asli meregang. Okay. Hipotesis tak payah buat perbandingan. Kalau ada soalan macam ini, you nak buat perbandingan pun boleh. Okay, sekarang kita tengah buat pasal pemerhatian. Pemerhatian apa yang boleh tengok kat sini sahaja. Panjang getah asli selepas pemberat getah... Wait. Panjang getah asli selepas pemberat dialihkan lebih panjang daripada getah terwalkan. Panjang getah asli, betul, boleh. Okey. Getah terwalkan lebih kenyal. Tak boleh tulis getah terwalkan lebih kenyal. Pemerhatian. Dia minta pemerhatian. Bagi lebih panjang, lebih pendek. Inference. People. Kalau dia ada masa, boleh bagi masa also. People, inference mesti bagi sebab. Sudah bagi pemerhatian, bagi sebab. Getah asli lebih panjang diregangkan pada hari kerana getah asli kurang kenyal. Boleh. Okay, people, don't direct message me straight message to everyone so that everyone can see. Getah asli lebih lembut. Tak boleh. Lebih lembut tak boleh, saudari. Ya, Fazrul. Getah asli lebih panjang selepas diregangkan. Sekarang kita buat inference, some people. Sekarang kita buat inference. Tadi sudah earlier we have done with your observation. Okay, sorry ya. Just using DM je. Now let's do your inference. Your inference is your observation and your reason. Okay. Regang means stretch. Kamu tarik dia jadi 10 cm, dia tak balik. Kalau saya, what do you call, kenyal, saya tarik, dia kembali kepada panjang asal. Okay. Inference adalah pemerhatian dan sebab. Getah asli lebih panjang selepas dialihkan kerana getah asli kurang kenyal. Boleh. Getah terwalkan kembali kepada panjang asal kerana getah terwalkan lebih kenyal. Boleh. Okay. You can say your answer untuk inference, pemerhatian. Getah asli memanjang. You can say pasal getah terwalkan. Getah terwalkan kembali kepada panjang asal selepas pemberat dialihkan. That one is your pemerhatian. Getah terwalkan kembali kepada panjang asal selepas pemberat dialihkan kerana getah terwalkan lebih kenyal. Getah asli meregang lebih panjang selepas pemberat kerana getah asli kurang kenyal. Boleh. Sheikh Ali boleh. Iman Fitri terpesona. Okay. Mesti ada kerana. Yes, you have to repeat your observation again. So your observation will be the vulcanized rubber, the length of the vulcanized rubber. The length of the vulcanized rubber returned to its original length because it is more elastic. Kita tengah buat inference. Inference, pemerhatian dan
sebab. Ah, thank you Husna. Okay, pemerhatian dan sebab. Okay, so again, your vulcanized rubber got back to its initial length after the weight is removed because it is more elastic. Kerana dia lebih elastik. Dalam pemerhatian boleh keletak daripada maksud kamu nak buat perbandingan. Boleh buat. Boleh. Kalau latex menggumpal kerana air, tak boleh. Tak boleh. Kalau dia minta, now this one your latex here, right? You letak iron positive pada acid, itu kalau dia minta macam mana? Kalau saya ada latex saya, saya tambah acid, apa jadi? Latex saya, saya tambah alkali, apa jadi? Itu soalan lain. Ini dia nak test, people, terus balik kepada soalan. Apa function dia buat eksperimen ini? Untuk membandingkan sifat kekenyalan. Membandingkan in English? To compare the elasticity of natural rubber and vulcanized rubber. Okay, that is your tujuan eksperimen untuk membandingkan sifat kekenyalan getah asli dan getah tervulkan. When you do your inference, please repeat your pemerhatian. Okay, elastik dan kenyal sama. Elastik in English, kenyal dalam bahasa Melayu. Okay. Now, next one. Operasi secara definisi. Operasi secara definisi. People, cepat. Jom. Getah terwalkan adalah getah yang menunjukkan kekenyalan getah yang kurang kenyal. Getah terwalkan lebih kenyal. What? Tengok. Dia naik 8 cm. Saya letak pemberat. Dia regang. Lepas tu dia kembali. This one. Okay. Ini kan. Can you see or not? This one my mask lah. Okay. This one. Kalau saya lepas. Kenyal. Dia kembali kepada panjang asal. Dia kembali kepada panjang asal. Kenyal. Kalau saya tarik, dia tak kuat. Kalau saya tarik, dia tak kembali. Itu dia sudah regang. Okay. Getah terwalkan adalah keadaan. Alamak. Getah terwalkan adalah keadaan menyebabkan getah kembali kepada panjang asal. Bukan. Itu bukan keadaan. Getah terwalkan adalah getah terwalkan kembali kepada panjang asal selepas pemberat dialihkan. That is your operasi secara berdefinisi. People, your operational definition is include your manipulated variable and your responding variable. Again, manipulated variable and your responding variable. Getah terwalkan adalah getah yang akan kembali kepada panjang asal selepas pemberat dialihkan. Okay? Vulcanized rubber is a rubber that would come back to its original length once the weight is removed. Okay? Operational definition. The last one is operational definition they ask. Getah terwalkan bahan yang menyebabkan. Putri Syafiqah, bukan bahan yang menyebabkan. Getah terwalkan adalah getah yang dapat kembali ke panjang asal selepas pemberat dilepaskan. Boleh. Okay. Vulcanized rubber can. Vulcanized rubber is a type of rubber that vulcanized rubber is a type of rubber that goes to its original length once the weight is removed. Okay? It goes to its original length once the weight is removed. Bahan yang boleh kembali kepada pemanjangan asal. Kepada pemanjang asal tak boleh shake. Getah terwalkan bahan yang menyebabkan. Okay, getah terwalkan merupakan sejenis getah. Dia bukan bahan.
Okay, so refer to that as getah. Okay? You don't have to answer with a process. Okay? You don't have to answer with a process because it is not a process. If they ask you the process of vulcanization, process from vulcanan, then you write process from vulcanan adalah process penambahan sulfur, yara yara yara. Itu lain. Here, you don't have to write process. Okay? So far, so good, people. We try another one. I hope this one boleh laju sikit. Okay, let's try this. Okay, wait. Let's not do this. Let's try this one. Because momentum sudah keluar. Let's try this one. Raja A dan B menunjukkan eksperimen mengkaji hubungan antara daya tujah ke atas berat objek. Okay, diagram A and B shows an experiment to investigate the relationship between up thrust force on the mass of an object. Okay, on the mass of an object. Ah, Goblin King, hi. Jom. Apakah pemboleh ubah yang dimanipulasi? Apa itu daya tujah ke atas? Goblin King, kita tengah belajar untuk STM yang lebih kurang daripada seminggu untuk korang. Sini ada banyak perempuan ke lelaki yang kau pergi tengok. Very good. Now people, apa itu daya tujah? Up thrust force. Okay. What is your up thrust force? Kamu ambil bola kan? Kamu ambil bola dalam air, kamu tolak bola dalam air, tiba-tiba dia tolak atas balik. Okay. You push a ball inside the water and then the ball flies up there. That is up thrust force. Okay, daya yang menolak bahan dari air ke atas. Okay. Up thrust force. People, cepat-cepat lah. Okay, inside your water. Ini adalah weight. The buoyant force is also known as your up thrust force. Okay. So maksudnya, kenapa dia boleh berada di atas? Sebab terdapat daya yang menolak kapal tersebut ke atas. Kalau tak ada daya menolak kapal tersebut ke atas, kapal akan tenggelam. Okay. Okay. Now come back to the question. What is your manipulated variable? People, baca soalan, ambil setengah minit, 30 saat, baca soalan and then tell me what is your manipulated variable. Pemboleh ubah yang dimanipulasi. The weight of measurement. The weight of? You boleh tulis kehadiran air. Okay. Position, tempat objek diletakkan. You can say the presence of water. The weight of an object. Kehadiran, you can say kehadiran daya tujah. Okay. Berat objek dia sama sahaja. Isi padu air, kehadiran air can. Okay. Presence of water can. Okay. Now, what is your bergerak balas? What is your responding variable? The mass of an object. Okay. Berat object. All right. Berat object. Can. And what is your pemboleh, the weight of water displaced? The weight of water displaced can. Okay. Berat object can. The weight of water displaced can. Daya tujah can. Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? The mass of an object. Okay, the mass size of an object. Berat air yang tersesat. Berat air yang tersesat.
Berat air tersesat. Tak boleh saudara. I think that one cannot. Sebab kat sini kamu tak ada air. This thing object can. Mass of an object can. Okay. Now what is your hypothesis here? Okay, cikgu. Berat objek berkurang apabila objek direnang dalam air. Jisim objek berkurang dalam air. Okay, that one is more of your pemerhatian. Okay, yeah, that is more of your pemerhatian. Alright, so your hypothesis here is daya tujah ke atas ataupun daya tujah ke atas what you can say with your hypothesis. Terdapat daya tujah ke atas dalam air. Can. That is your hypothesis. Alright. There is a upthrust force in your water. Jika objek berada dalam air, maka daya tujah bertindak ke atas objek. Can. Pun boleh. Okay. Upthrust force will make the object lighter. It does not make the object lighter. Upthrust force supports the object in water. Okay, the upthrusting acting force of an object immersed in water equal to the weight of the water displaced by the object. Can. Okay. Apa dia cakap kat sana? Daya tujah air yang berlaku ke atas objek ini adalah sama dengan berat air yang disesarkan. Alright. MV, the presence of water. Correct. CV is the weight of an object. CV is the mass of an object. Can. Daya tujah ke atas mempengaruhi keadaan objek. Kurang tepat. Daya tujah, a good answer, it will be, you can say daya tujah ke atas objek adalah sama dengan berat air yang disesarkan. Now, maksud dia apa? People, please pay attention here. Di sini berat kamu adalah 40.5. 1, 2, 3, 4, 5. 4.5 Newton. Di sini, berat objek ini adalah 4 Newton. Maksudnya, air dalam ini menyokong objek sebanyak 0.5 Newton. Okay? So, if I weigh this, saya ambil benda ini, air ini, saya timbang dia, saya akan dapat berat 0.5 Newton juga. Alright? That is what they are saying. So what is your pemerhatian then? What's your observation then? The weight of the object is reduced when the object is immersed in the water. Can. Berat air berkurang apabila berada di dalam air. Berat objek di udara lebih berat. Jisim. Guna jisim. Jisim objek di udara lebih berat berbanding jisim di dalam air. Can. Okay, you can say bacaan objek dalam darjah A adalah 4.5 manakala dalam darjah B adalah 4 Newton. Can. Berat objek berkurang. Jisim objek berkurang di apabila direndam dalam air. Can. Inference. Okay, most of your answer here can. Very good progress. What is your inference here? Kenapa berat dia berkurang? So you say berat di dalam air, berat objek dalam air berkurang kerana daya tujah menolak objek ke atas. Can. Very good, Akmal. Okay, the upthrust force react. The upthrust react make the object in the water decrease. Dania, the ayat tak betul lah. Bacaan neraca spring kurang kerana daya tujah bertindak ke atas objek. Very good. Daya tujah menolak ke atas. Boleh. Daya tujah dalam air. Boleh. Kehadiran daya tujah menyebabkan berat berkurang. Boleh. Alright? Very good. Boleh. Boleh, Zuno. And your operational definition.
operational definition. Selain dari itu jah apa sir? Saya tak faham. Selain dari itu jah apa? Inference lah. Daya tujah yang menolak je atas. Daya tujah adalah daya yang akan mengurangkan jisim objek dalam air. Daya tujah merupakan proses yang ditunjukkan. Proses tak boleh. Afiq, daya tujah adalah daya menyebabkan bacaan neraca spring. Tak boleh. Yang menolak ke atas. Daya tujah merupakan daya yang mengurangkan jisim objek. Daya tujah ke atas adalah daya. Okey, Raira. Daya tujah ke atas adalah daya. Tujah ke atas adalah kehilangan berat yang tertarik dalam objek apabila objek direndamkan dalam air. Daya tujah ke atas adalah daya yang menyokong objek di dalam air. That's all. Okay, you can say daya yang menyokong objek di dalam air dan mengurangkan jisim objek. Okay, decreases the mass of an object when immersed in water. Can. Menolak objek ke atas dan mengurangkan berat jisim objek dalam air. Okay, mesti jisim objek dalam air. Mengapungkan objek. Daya tujah ialah daya mengapungkan objek. Saudara, itu dia sensitif sikit sebab apungan dia bergantung kepada jisim objek also. Kalau jisim kamu lebih tinggi daripada daya tujah, maka dia akan tenggelam. Kalau jisim kamu lebih kurang daripada daya tujah, maka dia akan terapung. What I said was, if your weight is higher than your upthrust force, then your object will sink. If your weight is lesser than your upthrust force, then it will float. Okay, so jangan tulis dapat mengapungkan objek. Okay, daya tujah merupakan daya yang menyebabkan jisim objek berkurang di dalam air. Boleh. Alright. So far so good. Daya tujah, okay, Vera, saya type. Good, sir. Okay. Cool. Daya tujah merupakan daya yang menyebabkan objek jisim objek berkurang apabila direndam dalam air. Ah, betul. Betul, Zuno. We will try lagi satu soalan macam ni. After that, kita akan jump into other topics. Okay, ini senang sikit. Saya nak korang, macam ini soalan, macam mana dia tanya pun mesti tahu jawab. Because it's very easy. Okay, daya tujah mengurangkan jisim suatu, boleh. Daripada kamu cakap mengurangkan jisim kan, kamu boleh cakap daya tujah menyokong, daya tujah daya yang menyebabkan jisim objek berkurang. Or daya yang menyokong berat, menyokong jisim objek dalam air. Daya yang menyokong jisim objek dalam air. Okay, you can say that. Now, let's try this. People, one last one. Lepas tu kita terus masuk your chemistry part of your... Dia susah sikit lah, your chapters. Okay, Raja menunjukkan eksperimen dua plastik pemberat dijatuhkan, pemboleh ubah yang dimanipulasi. Jenis plastik. Okay, senang ah, jenis plastik. Bergerak balas. Picture not clear. Let me zoom in. Okay. Kedalaman paku. Okay. Bergerak balas is your kedalaman paku, kedalaman lekukan. Kalau di sini dia sudah bagi kedalaman paku kan? Tulis terus.
jangan tulis lekukan sebab dia tak lekuk pun. You know, the depth of the nail can. Alright, ikut. Kau tengok tengok soalan, tulis terus apa yang soalan bagi. Okay, kedalaman paku. And what is your manipulated variable? Pemboleh ubah yang gimana dimalarkan. Jenis paku. Ha, jenis paku tak boleh. Jenis pemberat tak boleh. Jenis plastik itu yang dimanipulasi. Jenis pemberat tak boleh. The mass of the weight can. Jisim pemberat boleh. Okay, jisim boleh. Jenis tak boleh. Okay. Size kaki retort tak boleh ya. Size kaki retort tak boleh. Jisim pemberat boleh. Okay, the weight of an object can. Okay. So, ketinggian. Jenis pemberat? Jenis pemberat tak boleh. Jisim pemberat boleh. Janji jisim dia sama. Okay. Alright. Ketinggian paku di pemberat dilepaskan pun boleh. Alright. What's the hypothesis? Apakah hypothesis? MV jenis plastik, RV kedalaman. Ah, thank you. Berat ataupun bukan jisim paku, jisim pemberat. Constant variable. Constant variable is berat. Constant variable is what? Your constant variable is your jisim berat. Alright. Semakin bertambah. Semakin bertambah pemberat, semakin bertambah kedalaman paku. Bukan? So, kalau saya jawab semakin besar luas permukaan, semakin kurang tekanan yang dihasilkan. Tak boleh. Kenapa tak boleh, saudari? Tengok soalan, baca soalan. Soalan dia minta apa? So, tujuan kita buat eksperimen ini untuk mengkaji kekerasan dua jenis plastik. Okay, yang kamu cakap tadi itu berkenaan dengan tekanan. Okay, so tak boleh. Your hypothesis mesti berkaitan dengan soalan. Baca soalan. Okay, semakin keras plastik, semakin cetek kedalaman paku. Boleh tak tepat jika jenis paku Q, maka kedalaman lebih. Tak boleh. Syahada kenora. Jika tekanan dikenakan, maka kedalaman. Tak boleh. Kedalaman paku plastik T lebih berbanding Q. Plastik T is harder than Q. Tekanan inference. Jika bertambah berat. Jika bertambah jisim, tak boleh. Case, semakin bertambah kekerasan, semakin bertambah kedalaman. Zul Ikhwan, ada salah sikit kat sana. Tasha, jika plastik Q, maka kedalaman paku lebih dalam. Okay, wait lah, KIV ya. Bertambah kekerasan plastik, semakin bertambah. Shahila Sayuti, check again your answer. Ada salah kat sana. Jika Q digunakan, kedalaman lebih. Q lebih, semakin keras plastik, semakin kurang. So, hypo boleh banding? Boleh. Boleh buat perbandingan. Jika menggunakan termoplastik, maka kedalaman berkurang. That is your answer. Okay, jika menggunakan termoplastik, maka kedalaman paku berkurang. Or you can say, termoplastik lebih kuat daripada termoset lebih kuat daripada termoplastik. People, kita ada dua jenis plastik. Sekarang soalan bincang pasal plastik. Jangan cakap pasal tekanan. Itu chapter lain. Okay, cikgu, macam mana saya nak tahu dia bincang pasal tekanan ataupun dia bincang pasal plastik? Tengok soalan. Okay, tengok soalan. Okay, jika plastik T digunakan, paku tertusuk ke dalam adalah kurang. Okay, jangan guna jika plastik Q, jika plastik T. Okay, terus bagi nama untuk dia. Okay, termoset, jika termoset digunakan, maka kedalaman adalah lebih kurang.
jika termoplastik digunakan, maka kedalaman paku adalah lebih. Okay, tengok apa soalan minta. Look for the question. What are they asking? If thermoset is used, then the depth of your the depth of the nail is lesser. Alright. People, tengok again ah, baca soalan. Tolong baca soalan. Okay, tolong baca soalan. Pemerhatian. Pemerhatian boleh tulis. Pemerhatian boleh tulis kat sini. The depth of nail after the weight is dropped on plastic Q is deeper than the depth of the nail of Q. P. Can. Pemerhatian boleh tulis. Kedalaman paku P adalah kurang berbanding Q. Okay? Pemerhatian boleh tulis. Semakin keras plastik, semakin cetek. Tak boleh. Invictus. Invictus, if you're doing observation, kalau kita buat pemerhatian, tak boleh tulis semakin keras plastik. Saya boleh perhatikan. Tak tahu. Saya tak tahu ini plastik ini keras ataupun tidak. Okey, pemerhatian tolong tulis apa yang boleh diperhatikan sahaja. Okey, boleh tulis tak hypothesis? Anyone can help me to write a hypothesis? Kedalaman plastik cube. Okey, kedalaman plastik cube. Okey, that one correct. Okey, hypothesis adalah termoplastik adalah lebih lembut berbanding termo. Or thermoset adalah lebih keras berbanding termoplastik. Okay, talk about thermoset, thermoplastik. Dua jenis plastik yang kita ada. Alright? And then your inference. Your inference. And then kedalaman. Sudah cakap kedalaman. Manusia kat sini tengah mati-mati, tengah ajar. Kau tengah hello. Okay, but science A class. Okay, jom kita belajar. Now, your inference, people. The depth of the nail of plastic P is not deep because thermoset is harder than plastic Q. If you use thermoset, use thermoplastic. Okay, your inference, kedalaman plastik, kedalaman paku dalam plastik P tidak dalam ataupun cetek kerana termoplastik digunakan. Okay? If you nak cakap pasal plastik Q, okay? If you nak cakap pasal plastik Q, plastik kedalaman paku dalam plastik Q adalah dalam kerana termoplastik digunakan. Okay? Kedalaman paku pada plastik P cetek kerana termoplastik digunakan. Yes, correct. Okay, inference there, this one. Kedalaman paku pada plastik P cetek kerana termoplastik digunakan. Hey, thermoset, not thermoplastic. Sorry. Silap. Saya... Wait, let me just type that out. Saya tersend kepada Amirul. People, boleh ah? Soalan, inference, pemboleh ubah, all of this. And then your operasi secara definisi. Kedalaman P lebih cetek berbanding. Okay, pemerhatian kedalaman. Kedalaman plastik P kurang kerana plastik P kurang keras berbanding Q. Boleh. Boleh. Boleh, Nabila. Can be used. Tapi dalam kamu boleh gunakan itu untuk pemerhatian. Dalam inference, kena bagi tahu which one is plastik P, plastik Q. Okay? I will post it for you guys in the group. All of you in the WhatsApp group, right? So I'll just post it there. Okay? Now, kekerasan plastik. Kekerasan plastik. Okay. Your operasi. Okay, Elisa, you cannot straight away say like that because they're asking you for your operational definition. Okay. So, yes, sir. Operational definition for your the hardness of plastic, you can say which one is stronger, which one is less strong.
Okay. Nanti pukul 10 lebih nanti bila kita nak habis nanti kita cakap pasal group. Okay? Sir, tak faham sangat. Kurang. Tak faham. Yang mana? Operasi secara definisi? Yes. Okay. So, your operational definition here. Okay, your operational definition here, you can straight say which one is stronger compared to which one. Okay, can lah. Okay, yang mana lebih keras berbanding yang mana. Okay, so tadi Elisa punya answer boleh diterima. Okay, thermoplastic adalah lebih kuat, thermoset adalah lebih kuat berbanding thermoplastic. Kekerasan plastik yang menyebabkan kedalaman paku plastik yang ketik. Syahada, kurang tepat Syahada. Okay, faham. You can say kekerasan plastik untuk termoset adalah lebih keras berbanding kekerasan plastik untuk termoset adalah lebih keras berbanding termoplastik. Okay? Shahilaya Suti, can, that one can. Alright? People, this one ada beberapa set. I will send it to you. Tolong buat your latihan. Okay? Tak guna ayat ialah. Yang mana tu? Termoset lebih keras. Yes, correct. Termoset lebih keras berbanding termoplastik. Kekerasan plastik ialah, then you can say lah. Alright. Now people, let's continue with another one. Okay, we will skip this one. We will skip this. We will straight do this one. This one is your larutan. Oh, korang still there. Kenapa tak guna ayat ialah? Kekerasan plastik adalah ciri termoset. Tak boleh, saudari. So, send dekat mana nanti soalan. Your WhatsApp group? All of you in the WhatsApp group? Okay, nanti kita akan bincang pasal dua group. You have your WhatsApp group, you have your Telegram group, right? Okay, I will send you. Skema tak ada, saudari. But what you can do is, kalau kamu nak check jawapan, you can just bahas ni. Okay? Taja menunjukkan, you boleh ping me. Diagram menunjukkan eksperimen mengkaji kereaktifan logam dengan asid hidroklorik cair. People, asid logam dapat apa? Asid tambah logam dapat apa? Ya, soalan-soalan macam ni selalu akan keluar. People, asid tambah logam dapat apa? Again, people, dalam your asid tambah logam, you have a few things. Kamu kena tahu asid tambah air, asid oksigen, logam oksigen, logam asid, logam air. Okay? So logam tambah air kamu akan dapat alkali tambah hydrogen gas. People, please take note, tulis. Ambil paper, ambil pen, terus tulis. Logam tambah air. Larutan alkali tambah gas hidrogen. Tulis. kejap lagi kita dah go to inference. Sir, can you repeat again? This one. Okay, logam tambah air, metal plus water. Kamu akan dapat larutan alkali tambah gas hidrogen. Metal head by? Then apply here. Look at your screen. Logam tambah air, larutan alkali, tambah gas hidrogen. This is your chapter 5 on 4. Tenaga dan perubahan kimia. Chapter 5 on 4, thank you. Okay. Sudah. Logam air sudah. Okay, thank you Zuno. Now, logam asid. Logam tambah asid, kamu akan dapat garam hidrogen. Garam tambah hidrogen. Logam tambah asid, kamu akan dapat garam tambah hidrogen.
Sudah? Now, kat sini people, saya nak kamu fahamkan jenis garam yang kamu dapat berdasarkan jenis asid yang digunakan. Jenis garam yang terhasil adalah berdasarkan jenis asid yang digunakan. Please write that. Saya sudah type in your chat box. Huh? The type of salt form depends on the type of acid used. Now, kat sini kita belajar tiga jenis asid sahaja. Okay, kita belajar asid hidroklorik, kita belajar asid sulfuric, asid nitric. Okay, in this case just two. Okay, in this case just two. People listen first. Magnesium, okay. Kalau kamu gunakan asid hidroklorik, kamu akan dapat magnesium klorida. Kalau hidroklorik, klorida. Kalau sulfuric, sulfat. Can see? Here. Okay. Bukan. Ini bukan untuk inference. Ini dengan soalan tadi itu tak kena mengena. Ini adalah untuk chapter 5 form 4. Okay? I want you to understand this. Kalau ini faham, soalan-soalan lain macam mana dia tanya tu korang boleh jawab. Okay? Again lah. Kita belajar hanya tiga jenis asid. Okay? Iaitu asid hidroklorik. Okay? Asid sulfuric. Asid nitric. Okay. Kalau kamu gunakan acid hydrochloric, if you use a hydrochloric acid, you will get logam klorida. Okay. You will get metal chloride. So this one in English, magnesium plus hydrochloric acid, you will get magnesium chloride plus hydrogen. If you use acid sulfuric, kamu akan dapat sulfat. Okay. Kamu akan dapat sulfate. Okay. Ferrum sulfate, plumbum sulfate, plus hydrogen. So far so good? Susunan. Okay, susunan kita akan datang kejap lagi. Okay, susunan kita akan datang kejap lagi. Yeah, Ken? So far so good? Okay, fantastic. Now, let's talk about oxygen. Oxygen senang. Oxygen senang. Okay. Apa-apa tambah kamu akan dapat logam oksida. Logam tambah oksigen, logam oksida. Metal plus oksigen, metal oxide. Okay, ya. Okay, now people come back here. Oh, wait, not that. Here. So far, so good. Ah, that one can ready. Ah, okay. Now, people tengok kat sini. Nyatakan satu inference. Macam mana kamu nak tahu inference? Mengkaji apa function? Function dia adalah untuk mengkaji kereaktifan logam dengan asid hidroklorik cair. Okay, untuk mengkaji kereaktifan logam dengan asid hidroklorik cair. Jangan fikir susah, ini senang. Bukan senang biasa, senang gila. Jom kita buat. Okay, kalau kamu tengok mana ada lebih banyak bubble. Yang lebih banyak bubble tu lebih reaktif lah. Senang cerita. So, yang mana lebih reaktif? Logam P lebih reaktif. Okay, very good. Nyatakan satu inference. Okay, logam P lebih reaktif kerana... Ah, you can say logam P lebih reaktif daripada logam Q. Okay, logam P lebih reaktif daripada logam Q kerana apa? Macam mana kamu tahu dia reaktif? Yes, sebab menghasilkan lebih banyak gelembung. Very good. Logam P lebih reaktif daripada Q kerana menghasilkan lebih banyak bubbles. Okay, don't write that bubbles. Huh? Write that gelembung. Metal P is more reactive than metal Q because it produces more bubbles. Okay, Leila, don't write the amount of bubble depend on reactivity of metal. The amount of bubble produced depends on the reactivity of metal. That is correct. That is correct. But put it in a way where you answer your inference.
put it in a way where you can answer your inference here. Okay? So what you can do is, you compare first, and then you say it has more bubbles on P. So metal P produces more bubbles. Metal P is more reactive because it produces more bubbles. Okay? Bukan radiasi. Radiasi dengan benda ini tak kena mengena. Ha? Okay, radiasi dengan benda ini tak kena mengena. Ini adalah chapter 5.4. Kalau dia tak tanya pemerhatian, kalau dia tak tanya pemerhatian, dia terus tanya interest macam ni kan? Buat pemerhatian dan inference. Okay, pemerhatian dan inference. Terus buat pemerhatian dan inference. I love metal. How's that? I said I love metal. Good to know. Okay, now, next one. One responding variable. What is the responding variable here? You boleh bagi kereaktifan logam, tetapi macam mana kamu nak tahu logam mana yang lebih reaktif? You look at the jumlah gelembung yang terhasil. So, your manipulated variable is jumlah gelembung yang terhasil. Hasil. Okay, eksperimen diulang menggunakan logam R. And then you have the logam R. Bukti pada boleh saudara, saudari, Wani, cannot ah. Jumlah gelembung gas. Okay, bukan isi padu. Oh, bilangan. Eksperimen diulang menggunakan logam R. Berdasarkan rajah susun logam PQR mengikut kereaktifan dalam tertib menaik. Tertib menaik. Means yang paling kurang reaktif kepada paling reaktif. Yang mana paling kurang reaktif ya? R kurang reaktif and then Q and then P. R, Q, P. Fantastic. Let's try another one. Nyatakan operasi secara berdefinisi untuk kereaktifan bagi logam reaktif. Logam reaktif adalah continue. Logam reaktif adalah RQP, correct. Now, logam reaktif adalah bahan yang menghasilkan lebih banyak gelembung. Ataupun logam reaktif adalah logam yang menghasilkan lebih banyak gelembung. Okay? Easy. Okay, easy game. Alright. Let's try another one. Baca soalan. People, so far so good. Can you ikut? Can follow? Can, sir. Can. Cannot, let me know. Of course, can. Okay, jom. So far so good. Cun-cun. Jadual menunjukkan keputusan yang diperoleh daripada eksperimen di atas. X, Y, Z. Okay, X, Y, Z. X terbakar dengan terang, Y glows brightly and vigorously, Z glows with intensity. Right? So, this is your question. People, soalan dia akan tanya tau. Sekejap, saya tengok dia tanya kat sini tak. Okay, dia tak tanya. Now, soalan dia akan tanya, apakah function kalium magnet 3? Potensi permagnet 7. What is your function here? What is the function of your potensi permagnet 7 here? Reactive. Very good. Menghasilkan oksigen apabila dipanaskan. Okay, it produces oxygen when is heated. Dia akan tanya lagi satu soalan. Dia akan tanya, mengapakah potasium permanganat harus dipanaskan lebih sebelum, mengapakah potasium
manganese, kalium, manganat perlu dipanaskan terlebih dahulu sebelum serbuk besi dipanaskan. Why do I heat the potassium manganate earlier compared to the metal powder? Why? Can Zoom user. People, mengapakah saya panaskan kalium manganat dahulu sebelum saya panaskan serbuk besi? Yang mana saya panaskan dulu? Serbuk besi ataupun kalium manganat? Let me rephrase my question. Kalium. Confirm. Serbuk besi. Sir. Yeah. Okay. Kita akan we will heat up your metal first. Okey, kita akan panaskan serbuk besi dahulu. Okey, baru kita akan panaskan your potassium. Okey, kita akan panaskan your serbuk besi dahulu. Alright. Semua kena gil. Okey, tak apa. Jom belajar. Now, nyatakan hipotesis yang boleh diperoleh daripada eksperimen di atas. Why I panaskan this metal besi first? Because it takes a longer time for me for this to get heated. Oh bang. Ia mengambil lebih masa yang lebih lama digunakan untuk memanaskan serbuk besi daripada memanaskan your potassium manganate. Kan? Sebab masa lebih lama digunakan untuk memanaskan serbuk besi daripada potassium manganate. Okay? Hypothesis. Logam Y paling reaktif. Jangan mencenteng, Pak. Sing Zamo. Siapa tu? Okey. Tak apa. Saya maafkan semua orang yang dengar conteng. Ba. Okey. Yang mana lebih reaktif? Mute. Which one is lebih reaktif? Logam Y adalah lebih reaktif. Okay. Logam Y lebih reaktif. Very good. Your fixed variable, your manipulated variable and your homologue yang dimanipulasikan. Semua tulis. Semua terus tulis. Semua tiga. CV, MV, RV. Jenis logam. Untuk yang mana? Terus type. Terus type tiga-tiga. Tiga-tiga. Okay. Jenis logam adalah homologue ubah yang dimanipulasi. Okay. Apakah pemboleh ubah yang bergerak balas? Cerahan logam. Again? Type lah, tak payah voice. Okay. Keadaan logam. Okay, keadaan logam, kereaktifan logam kan? You can say kereaktifan logam. Alright, kereaktifan logam. Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Jisim logam yang digunakan. Kapas kaca cannot. Bukan isi padu. Isi padu digunakan hanya untuk your cecair atau gas. This one is your serbuk. Okay, so kita guna jisim. Kehadiran kalium manganat. Tak boleh, itu main tipu. Okay, sebab kalium manganat mesti ada dalam eksperimen. Kalau tak ada eksperimen dalam kalium manganat, then tak ada. Suhu, kalau saya tak gunakan banyak suhu pun is the same. Okay, fungsi kapas, fungsi adalah mengelakkan bahan daripada tercampur lah. Okay, if they ask you your pemboleh ubah yang dimalarkan, then itu adalah jenis logam. Jisim logam, bukan jenis lah, jisim logam. Alright, thank you. Next.
Nyatakan persamaan bagi tindak balas logam oksigen gunakan XYZ menggantikan logam berbeza. X tambah oksigen dapat apa? X tambah oksigen dapat apa? Nyatakan persamaan bagi tindak balas antara logam dan oksigen gunakan XYZ untuk menggantikan logam yang berbeza. X tambah oksigen dapat apa? Logam oksida. So you write that X oxide. Very good. So kamu tulis X oksida. Jangan tulis logam oksida, bukan gas oksida. Dia cakap kamu gantikan X itu dengan logam. So kamu akan dapat X oksida, Y oksida, Z oksida. You will get X oxide, Y oxide, Z oxide. That's what you will get. Okay, because of the reactivity. Alright? Betul Zuno. Arina, kamu tanya Y adalah logam apa ke? Ya, apa-apa campur dengan oksigen dia akan jadi oksida. Betul. Itu yang kita tengok tadi kan, that's what I show you earlier here, this one. Logam tambah oksigen, logam oksida. Magnesium tambah oksigen, you get magnesium oksida. Zinc oksigen, zinc oksida, and so on. Susun kereaktifan mengikut turutan menurun. Turutan menurun. Turutan menurun. Menurun means daripada paling reaktif kepada kurang reaktif. Paling reaktif, kurang reaktif. Jadual. Paling reaktif, kurang reaktif. Kurang reaktif. Well, Y, X, Z. Okay. Paling reaktif is Y, after that is X, after that is Z. Y, X, Z. Okay. Okay, jom. Gunakan bahan untuk kenal pasti X, Y, Z. Yang manakah kuprum, yang manakah magnesium, yang manakah aluminium. Yang mana? Y is magnesium. Y is paling reaktif. Correct. Y is paling reactive, so magnesium. What is X? X is aluminium. Z is cuprum. Okay, very good. Teacher, cikgu, macam mana saya nak ingat semua benda ini, cikgu? Tadi kawan korang tanya, cikgu macam mana nak ingat ciri kereaktivitian logam? Okay, macam mana nak ingat ciri kereaktivitian logam? Okay, people, ini adalah ciri kereaktivitian logam, tetapi tolong ingat dalam simbol dia. Okay, tolong ingat dalam simbol dia. Okay, so saya ada cara nak hafal benda ini. Okey, ada cara bersih, cara kotor. Saya akan cakap dulu cara bersih. Lepas itu budak-budak perempuan boleh tutup telinga sikit, kita akan buat cara kotor sikit supaya lebih. Itu bukan cara saya, kawan saya yang cakap dia tu. Okey. Now, you have your kalium, natrium, calcium. This one right. Okey. People dengar. Kalau nak kahwin, satu kali saja saya cakap tau. Okey. Budak-budak perempuan dengar, budak lelaki boleh relax sekejap. Kalau nak kahwin mesti ada. Okay, listen lah. Zakat fitrah. Okay. Supaya perkahwinan kekal abadi. Okay. Kekal abadi. And then A here akhirnya lah. Because this is aurum. Okay. Kekal abadi. Okay. People, if you nak your reactivity or metal, your reactivity of metal, this one, right?
Okay. Now, people, those who are doing in English, itu untuk those who are doing in BMA. Those who are doing in BMA. Okay. Those who are doing in English, dengar. Budak perempuan, tutup telinga sekejap. Budak lelaki, buka besar-besar telinga. Kalau nak kahwin, mesti ada zakah fitrah supaya perempuan cukup aau. Boleh? The same thing only, but in English. Okay? Kalau nak kahwin, the same thing, dia mesti aau. Sebab kat bawah sini, A-G-A-U. Okay? Ini semua orang budak perempuan je. Saya sudah cakap, kan tutup telinga, kan? Korang ni teruk. Okay, tak apa. Tapi jangan lupa. Macam mana korang ingat pun, jangan lupa. Okay. Again, kalau this one don't have. You don't have barium and all. Wait, let me just show you this. Okay. Kalau nak kahwin, mesti ada zakah besi. Supaya perempuan cukup. Okay. Mesti besi, mesti. Okay. Sudah ingat? Sudah boleh? Tadi tak boleh kan? Sekarang boleh. Sampai mati, jangan lupa. Okay. People. Ini bukan saya. Kawan saya cakap, dia terus. Saya baik. Saya suci. Betul. Tak tipu. Otak. Suci. Jom kita buat soalan. Jangan lupa. Tidak. Ini semua tak payah nak tulis. Kalau nak kahwin, tak payah. Ini semua dengar satu kali. Oh, you. Boleh dengar. Tak payah nak salin semua. Keluar exam, engkau tulis kalau nak kahwin. Jangan. Dia kena people. Dia akan terus ingat. Satu kali, ajar cantik-cantik perkahwinan. Kekal abadi. Oh, you cikgu, susah. Oh, yeah, cikgu, boleh. Very good. Budak-budak zaman sekarang. Menjijikan. Otak mesti suci. Okey, jom kita belajar. Sudah lama kita gelak. Okey. Jom, people, jom. Okey, diagram. Okey, people, this one. Okey, we will not do this. Let's try another one. Penyaluran. People, jom penyaluran. Okey, sudah. Okey, sampai mati, jangan lupa nanti kita akan buat soalan tersebut. Okey? Now, diagram menunjukkan satu radas mengkaji penyaluran. Saya lemah sains, cikgu. Jangan lemah. Terus buat soalan dulu. Buat people. People, kalau you rasa you lemah sains, kan? Jangan baca-baca. Terus buat soalan. Okey? Raja menunjukkan radas mengkaji penyaluran. Yang mana K, P, yang mana K. Namakan bahagian berlabel P dan Q. So, yang ini adalah kathod. Q adalah, wait. P adalah what? P is what? P is anode or kathod? Sorry, you guys type very fast earlier. Okay. P is anode. Very good. P is anode. Cikgu, macam mana cikgu saya nak tahu yang mana anode, yang mana kathod? Kamu tengok panjang, kan? Kalau panjang, dia baik untuk kesihatan. Okay, so positif. Kalau panjang, dia positif. Baik. Okay, so kalau panjang, dia adalah positif. Nama dia adalah anode. Okay, kalau pendek. Kalau budak-budak pendek, kau panggil dia apa? Kathod, kan? Kathod. Kathod, kan? So dia pendek kat sini, dia negatif. So dia kathod. Okay, so bukan kathod. Kathod. Okay, so dia terus masuk kat sini. Okay, ingat. Ingat, terus ingat. Kalau pendek, kathod. Kathod. So, pendek. Okey, kalau pendek dia negatif sikit. Budak panjang boleh percaya, budak pendek jangan percaya. Okey. Ya Iman. Ya Zul. Apa? Dia jenis lain. Baik, jap. Ini nak kecil. Kami lain. Biru and Stitch, tapi cakap-cakap lain. Okey, jom. Sudah? Alright. The experiment above is held for 30 minutes. What happened to the mass of the iron spoon? People, ini saya tengah buat proses apa ni? Ini bab sama juga, saudara. Bab 5, tingkatan 4. Okay, ini adalah penyaluran. Electrolysis. Very good. Okay, Raja menunjukkan mengkaji penyaluran elektrik
sudu elektrik. Okay? Penyaluran elektrik sudu besi. What happened to the mass of the spoon? Apakah berlaku kepada jisim sudu besi? Apakah berlaku kepada jisim sudu besi bertambah? People, saya buat penyaduran untuk apa? Why do I do this one? This one is known as electroplating in English. Why do I do this? Okay, kenapa saya buat benda ini? Sebab saya ada sudu besi. Saya tak nak sudu besi. Saya cakap saya makan, saya mesti makan sudu kuprum. Baru dia sehat. Saya nak makan sudu emas. Baru saya hebat. So, apa saya akan buat? Saya akan sadurkan besi ini. Saya akan sadurkan sudu ini dengan kuprum. Okay? Nampak kaya sikit. Tapi dalam poket, tak ada duit. Tak apa. Now, apakah berlaku? Jisim akan bertambah. P diperbuat daripada people. P is what? Logam ke besi? P is what? Kuprum. Okay, very good. Okay. This one is your logam kuprum. People, mesti tulis kuprum. Cikgu, macam mana saya cikgu tahu ini adalah logam kuprum? Look at the electrolyte. Look, tengok larutan dia. Larutan dia, dia bagi apa? Larutan kuprum, kan? Ini mesti kuprum. Okay. Larutan kuprum, kan? Ini mesti kuprum. Kalau tak kuprum, tak boleh. Alright? Kenapa sadurkan kuprum kat besi? Sebab dia nak sadurkan. Itu eksperimen dia. Cikgu, kalau saya tak nak kuprum, saya nak emas, boleh tak? Boleh. Tak kisah. Alright? Apakah pemerhatian yang boleh dibuat untuk bahan P? Okay, apakah pemerhatian yang boleh dibuat untuk bahan P? Bahan P akan menipis. Very good. Okay, kalau saya tak letak kuprum kat sini, if I replace this copper here with gold, is the same thing. Okay, it's the same thing. Dia tak terenak, dia menipis. Jisim P berkurang, boleh. Okay. Tuliskan mengapa sebab kepekatan larutan kuprum tidak berubah untuk eksperimen. Mengapakah kepekatan larutan kuprum 2 tidak berubah? Mengapakah, in English, write down the reason why the concentration of copper 2 sulfate solution is unchanged in this experiment. Menipis bahan kuprum pergi besi. Kenapa menipis? Kenapa menipis? Sebab daripada sini, dia pergi ke arah sini. Okay, ini adalah proses penyaduran. Proses penyaduran adalah kalau saya ada sudu besi, saya tak nak besi. Saya nak electroplate dia. Ini kan? Ini contoh, ini adalah besi. Saya tak nak besi. Saya buat apa? Saya letak satu coating, satu layer kuprum ataupun emas ataupun apa-apa logam yang saya suka. Itu adalah proses penyaduran. Macam mana cikgu dia buat proses penyaduran? Dengan proses electrolysis. Bukan macam elektrolisis. Elektrolisis digunakan untuk proses penyaduran. Elektrolisis ada 3 kegunaan. Penyaduran, electroplating, penulenan, purification, pengekstraktan, extraction. People, tunggu saya tulis. Ini tolong balik rumah pergi cek. Elektrolisis ada 3 kegunaan. Thank you Kavilashini. Okay, sudah balik rumah. Kenapa balik? Tunggu, kita mula 10:30 kan? Kita habis 10:30. Kita 8:30. Okay, kat rumah je kan korang kan? Belajar. Okay, jom. Now. Tuliskan sebab mengapa kepekatan larutan kuprum tidak berubah untuk eksperimen ini kerana the concentration of copper 2 sulfate solution.
copper 2 sulfate solution. Kenapa dia tidak berubah? Kerana, kerana apa? People, people. Why is the concentration did not change? Kenapa apa eh? Kenapa? Kepekatan larutan kuprum tidak berubah. Saya tak tahu. Hebat. People, kenapa? Sebab, okay. Why your larutan kuprum 2 sulfat, the kepekatan tidak berubah? Because your ion tidak dibebaskan. Okay? Your ion there tidak dibebaskan. So, what happened here? Kuprum di dalam ini kan, dia tidak melarut. Good job, Afiq. Okay, dia tidak, it does not dissolve. Dia tidak melarut. Okay? That's why dia tidak berubah kepekatan warna dia. Okay, Kena? Bukan air, ion, ion. Because the copper ion does not dissolve here. Okay, because the copper ion does not dissolve. Next one. Give one condition, berikan satu keadaan supaya betul, betul Zuno. Satu keadaan supaya sudu besi boleh disadur dengan lebih baik. Kalau saya kamu nak sadukan dia, apa kamu kena buat? Apa kamu kena buat? Ah, soalan kebat. Kemahiran berfikir asas telu. Acik, kemahiran berfikir aras tinggi. Ah. Kenapa? Sentiasa kacau, bukan sentiasa kacau. Kamu kena sentiasa memusingkan. This is your electrolyte. Ah, this is your sudu besi. Kamu sentiasa memutarkan dia. You putarkan dia baru dia akan kena dengan cantik. Dia function dia, teori dia sama seperti korang buat kebab kan, pernah tengok kebab kan, dia pusing je kan, kenapa dia pusing, semua tempat kena bakar kan, sama konsep. Okay, your shawarma, your kebab semua kan, sama je. Kurangkan sel kering, not very accurate because you need the power there. Okay, like cotton candy, correct. Alright, let's try some other some other questions here. Okay, people, let's try this. People, so far that one can. I sebenarnya ada another one here. Okay, let's try this one. Your soalan essay here. Let's try your soalan essay nombor 2. Terus buat nombor 2. Terus buat nombor 2. Terangkan apa berlaku semasa proses elektrolisis. Kenapa ada kambing? Sama lah, kambing, kebab, shawarma, semua sama. Dia orang cerita pasal kambing. Saya buka lah cek, tiba-tiba ada kambing, kenapa? Tak apalah. People, elektrolisis. Apakah berlaku semasa elektrolisis? What happens during? 5 markah, 5 markah, 5 point. Sir. Yeah. Hi. Okay, hi. Now, proses menyebabkan besi tersadur. Okay, people. Dia bukan proses yang menyebabkan besi tersadur. Okay. Now, your process electrolysis, people, calm down. Kawal hormon, semua orang dalam chat box tu semua cakap pasal kambing, relax. Okay, semua kawal hormon, bagi tenang sikit. Oh, it's a Valentine. Kawal hormon kuat lagi. Okay, jom people. Apakah electrolysis? Your process electrolysis, what happened in your electrolysis? People, you want to listen to this. Okay, benda ni penting. Your process electrolysis,
adalah apabila electrolyte membebaskan ion. Can one person tulis apa yang saya cakap 5 points so that yang lain boleh, you know, get back. Saya tak payah ulang-ulang. Okay, number one. Okay, number one, people listen. Number one, electrolysis adalah proses electrolyte membebaskan elektron ataupun ion. Electrolyte membebaskan ion. Tolong tulis lah. Electrolyte membebaskan ion. Number two. Okay. Electrolysis is a process whereby electrolyte releases its ion. Okay. Electrolyte releases its ion. Can? Electrolyte releases its ion. Okay. And then number two. Okay. Electrolyte. LYTE. Correct, Adina. Thank you. So, ion positif tertarik ke arah mana? Ion positif tertarik ke arah mana? Kalau positif, dia tertarik ke arah negatif. Kalau negatif, dia tertarik ke arah positif. Positif. Okay? So, that is your second and third. Okay, nombor dua, nombor tiga. Ion negatif tertarik ke arah terminal positif. Ion negatif tertarik ke arah terminal positif. Okay? Boleh? Apa korang raw? Tembak korang. Manusia tengah mati-mati tengah ajar, kau tengah raw. Okay. Next one. Okay. B ion. Okay. B terminal negative. People listen. B terminal negative. Ion. B terminal negative. Ion. Soalan sama. Terangkan proses elektrolisis ni kan. Kita masih lagi buat soalan sama. Okay. B terminal positif ion dibebaskan menjadi neutral. Okay. Ion negatif dibebaskan menjadi neutral. B terminal positif ion negatif dibebaskan menjadi atom neutral. And then sebaliknya lah. Can follow lah. Okay. I don't understand. Okay, kejap. Ion negatif dibebaskan menjadi atom neutral. Alright. Ion negatif dibebaskan menjadi atom neutral. B terminal positif. Elektron membebaskan. Ah, thank you Nuri. Just one thing there. Satu je benda. Kejap. Dia kena atom neutral. Wait, let me just... correct. Farvin, thank you. Can. People, ini benda saya rasa dia akan keluar ke barang kalian untuk benda ni keluar adalah sangat tinggi. Jangan guna simbol. Akmal Afiq, don't use simbol. Jangan guna simbol. You terus tulis positif, you nak tulis simbol, bolehlah, but doesn't make sense. Doesn't make a difference. But jangan tulis terminal positif, jangan tulis simbol. Even in your what you call your equation, dalam persamaan perkataan, jangan tulis C tambah O2 kamu dapat CO2, jangan. Carbon tambah oksigen dapat carbon dioksida. Okay, that's how you write. Ini adalah chapter 6, masih lagi chapter 6.
chapter 6 form 4, tenaga dan perubahan kimia. Okay. Now, people, jom. Siri kereaktivitian logam dan sebahagian daripada unsurnya diberi. Okay. Kalium, natrium, kalsium, magnesium, aluminium, karbon, zinc, ferrum. Okay, besi. Antara logam yang manakah boleh diekstrak melalui kaedah elektrolisis? Yang mana boleh diekstrak melalui kaedah elektrolisis? Ya, Fazrul, angkat tangan. Diekstrak maksudnya, okay, apa itu diekstrak? Saya ada timah, biji timah. Okay, saya ada biji timah. Biji timah tu sebenarnya timah oksida. Ataupun saya ada, okay, saya ada besi oksida. Okay, saya melombong, saya ada besi oksida. Saya tak nak besi oksida. Saya nak besi sahaja. So, saya buat satu proses, saya dapat memecahkan atau memisahkan besi dengan oksigen. Itu adalah pengekstrakan. Extraction. I extract oksigen daripada besi. Itu adalah proses pengekstrakan. Kan? Bukan pecah, dia memisahkan. Memisahkan. Okay? Nanti kita ada satu soalan, kita akan cuba buat kalau cukup masa. Now, electrolysis, people. Yang manakah boleh dibuat dengan proses elektrolisis? Kalium, natrium, kalsium, magnesium, aluminium boleh guna elektrolisis. Pemanasan. Betul Zul. Tapi yang itu adalah kelapa sawit. Yang ini pengekstrakan besi daripada bijinya. Okey, yang mana lebih reaktif, correct. Correct Kak Vilashi. So, elektrolisis kita gunakan kalium, natrium, kalsium, magnesium, aluminium. Kenapa cikgu? Sebab karbon tidak boleh menurunkan mereka semua. Karbon tidak boleh menurunkan mereka semua. People, if I give you an example. Okay, people. Saya bagi satu equation kat sini. Kamu tolong bagi tahu saya apa jawapan. Zinc tambah ataupun zinc oksida tambah karbon. Zinc oksida tambah karbon, apa saya dapat? Zinc oksida tambah karbon, apa saya dapat? Not zinc carbonate. Zinc oksida tambah hidrogen. Salah. Okay. Saya akan dapat apa tau? Saya akan dapat zinc tambah karbon dioksida. Saya akan dapat zinc tambah karbon dioksida. Kejap. Saya akan dapat karbon tambah zinc tambah karbon dioksida. People, saya nak kamu fahamkan satu benda ini. We try again. Kalau saya tulis ferrum tambah mana tambah? Ferrum tambah ataupun ferrum oksida tambah dengan karbon. Apa saya dapat? Ferrum oksida tambah karbon. Apa saya dapat? Ferrum tambah carbon dioxide. Very good. Now, we try again. Very good. Ferrum tambah carbon dioxide. We try again. Magnesium oksida tambah karbon.
apa kita dapat? Apa kita dapat? Tiada perubahan. Okey, bukan magnesium tambah carbon dioxide. Ini tiada perubahan. Okey, ini tiada perubahan. Nothing will happen. Why? People, listen. Tengok sini. Saya tunjuk lagi. Ini adalah siri kereaktivitian kimia. Mana besi? Okay lah. Yeah. Now, people, dengar. I want you to pay attention here. Okay, here. Now, look at where carbon is. Tengok di mana carbon. Carbon berada di antara zinc dan aluminium. So, if I put here, carbon berada di antara zinc dan aluminium here. So di antara zinc dan aluminium you have carbon. And di antara zinc dan ferrum kamu ada hydrogen. Ini kamu kena tahu. Remember cute Harish. Saya cute. Terima kasih. Carbon, hydrogen. Kedua-dua berada di antara zinc. Faham? Okay? Now, people, dengar baik-baik ya. Tadi carbon berada kat sini kan? Okay, let me just write here lah. Easier, right? Kat sini ada carbon. Kat sini ada hydrogen. Okay, people, dengar. Tadi saya tanya, benda pertama saya tanya besi. Saya tanya besi Fe oksida. Okay, Fe oksida tambah dengan carbon. Saya akan dapat apa? Saya akan dapat Fe tambah carbon dioxide. Okay, saya akan dapat Fe tambah carbon dioksida. Betul, ferrum lah, besi. Okay, besi tambah carbon dioksida. Kenapa cikgu benda ini boleh? Kamu kena tengok siapa lebih reaktif. Carbon lebih reaktif ataupun besi lebih reaktif. Okay, oksigen ini perempuan. Okay, oksigen ini perempuan. Okay, dia akan pergi kepada siapa yang lebih power, siapa yang lebih reaktif. So, dia tiba-tiba dia couple dengan ferrum tambah oksigen. Dia memang ferrum oksida. Ini satu couple. Tiba-tiba ada carbon datang. Dia tengok fuyo, carbon lebih hebat. So, dia akan bertukar ferrum tambah carbon dioxide. Boleh? Kalau saya tulis aluminium oksida tambah carbon. Aluminium oksida tambah carbon. Apa kita dapat? Aluminium tambah oksigen carbon. Apa kita dapat? Dia akan tinggal dengan aluminium. Kenapa dia tinggal dengan aluminium? Dia tengok fuyo, ada carbon. Tiba-tiba dia tengok aluminium lebih hebat. Aluminium lebih reaktif. Buat apa saya nak pergi dengan dia? So dia akan cakap, tak payah apa-apa. Saya stay dengan darling saya. Saya sambut Valentine's Day dengan aluminium. No reaction. Faham? Okay. Maksudnya kalau plumbum oksida tambah carbon, boleh curi tak? Carbon boleh curi oksigen dari plumbum tak? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh?
Yuhu. Ah, boleh. Okay. Dia boleh curi oksigen daripada plumbum. Very good. Ah, so ini adalah kisah hidup sebenar. Apakah moral of the story? Tolong jadi hebat. Okay. Hmm. Next one. Okay, ini sudah. Terangkan jawapan anda. Okay, coming back here. Kenapa saya cakap pasal tu tadi? Terangkan jawapan anda. Kamu kena terangkan. Helium, natrium, calcium, magnesium, aluminium adalah lebih reaktif daripada karbon. Oleh itu, mesti menjalankan proses elektrolisis. Zinc dan ferum boleh di can be displaced, boleh diturunkan oleh karbon. Okay, can be reduced, can be displaced. Can our people? So far so good. Can. Can sir. Again ah. Yang ini semua lebih reaktif daripada karbon. Okay, so dia tak boleh nak curi girlfriend diorang. So saya kena buat proses lain. Kalau saya nak juga curi, saya kena buat proses lain, proses elektrolisis yang tadi kita belajar. Kalau yang bawah zinc, ferum dan yang selainnya yang kurang daripada karbon, karbon boleh curi. Ah, dia adalah pasal kereaktifan logam. Ini kita cakap pasal kereaktifan logam. Sahaja, itu sahaja. Okay? Now, next one. Banyak benda kita belum buat. Okay. People, let's try this. We try some of your objective question. Terus bagi jawapan. Raja menunjukkan penentuan seks bagi manusia. Antara berikut yang manakah baby boy? Ini best. Cakap pasal variasi seks dalam manusia. Oh yeah, cikgu, hebat. Okay, tak apalah. Jawapan. Okay, jom. MN. People, saya nak tahu apakah proses ini. Ini kan? Kat sini kamu ada satu proses, kat sini kamu ada satu proses. Ini proses apa ni? The first one apa proses? Proses meiosis. Yang ke atas ini adalah proses meiosis. Okay? Yang ke bawah ini proses? Menyenyawa. Persenyawaan. Very good. Fertilization. Ah, fertilization. So your answer here is boy. Amen. Okay? Bukan boleh conteng. Saya yang tengah conteng. Saya je boleh conteng. Sebab saya hebat. Faham. Terima kasih. Now, come back. Maklumat menunjukkan ciri seorang perempuan menghidap penyakit akibat mutasi. What is the disease? Less one chromosome, tiada kitaran haid dan mandul. Boleh. You can just makan and tengok pun. Tak kisah. Okay, this is known as your Turner syndrome. Okay, Turner syndrome. Very good. Okay. Ah, variasi. People, ada satu soalan pasal variasi. Tahu. Ni. Siapa tengah cakap tu? Lampu. Amboi. Okay, people. Let's try this. Yeah. Kawal hormon. Okay, jom. Kaji maklumat bina satu konsep variasi tidak selanjar. Aku tumbuh AB engkau. Orang suruh belajar. Okay. People. Dua ciri sepunya. 5 minit lagi. Okay, jom. Sir kawal hormon. Saya yang kena kawal hormon.
People, dua ciri sepunya. Dua ciri sepunya here. Cepat, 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 cepat. Dua ciri sepunya. Sudah mencuri. Boleh di kedua-duanya bukan boleh divariasi. Dia minta variasi selanjar. Kenal pasti dua ciri terpunya. Boleh tu? Tak boleh tu? Hormon tak aktif. Faktor persekitaran kan? Okay. Genetik. Okay, now. Jawapan anda mestilah berdasarkan aspek berikut. Dua ciri sepunya kebolehan menggulung lidah. This one is kedua-dua. What is your genetic dan persekitaran? Okay, kedua-duanya mempunyai perbezaan yang ketara. Bukan kekurangan kromosoma. Bukan kekurangan kromosoma. Mempunyai what you call perbezaan yang ketara. Okay. Satu contoh. Guys, please stop disturbing. Fokus. Fokus untuk capai kejayaan. Saya boleh je. Esok Valentine's Day. Oh, tak boleh. Okay, people, jom, jom, jom. Kita cuba habiskan yang mana. Berikan satu contoh lain variasi tidak selanjar. Satu contoh lain variasi tidak selanjar. Tidak selanjar. Kumpulan darah, very good. Jantina, okay. Jenis darah, okay. Berikan contoh variasi selanjar dan nyatakan satu ciri. Berikan variasi satu, berikan contoh variasi selanjar, satu ciri. Jenis rambut, berat badan, ketinggian, satu ciri. Ciri-ciri. Kulit, ciri. Now ciri, ciri. Boleh di variasi ataupun tidak boleh di variasi. Tidak menunjukkan perbezaan yang ketara. Okey, dipengaruhi oleh faktor persekitaran. Tidak boleh di variasi. Okey, hubung kaitkan ciri sepunya untuk membina konsep yang selanjar. Konsep variasi tidak selanjar. People, kalau soalan macam ni dia tanya, you have to tulis the first one. Okey, kenal pasti dua ciri sepunya. Tulis balik and then bagi contoh and then bagi perbezaan. And then kamu akan dapat satu konsep. This is your concept. Combine ayat. Okay, sains senang bukan senang biasa. Senang gila saya sudah cakap mesti dapat A. Minimum dapat A plus. Okay. Ini boleh ya? Let's try this one. Ini pembahagian sel jenis apa? Ini pembahagian sel jenis apa? Kalaulah saya jawab 3 point, 2 salah, 1 betul. Kalau 2 salah, 1 betul, 1 lah kamu dapat, 1 markalah. Okay. Macam mana kamu tahu ini proses meiosis? Mitosis. Okay, mitosis. Okay, this one is mitosis. Macam mana kamu tahu ini mitosis? Berikan sebab. Sebab tiada pindah silang. Okay, very good. Sebab tiada proses pindah silang. Nyatakan struktur P. Menghasilkan dua sel anak. Hai, mana soalan? Tiada tindak balas. Okay, tiada pindah silang. Fungsi struktur P. Tiada tindak balas. Again? Apa? Dia kata tiada tindak balas. Tiada tindak balas. Tiada pindah silang. Kenapa ini mitosis? Sebab tak ada pindah sorry, silang. Oh, sorry, sir. Sorry. Okey, tak ada masalah. Sekarang dia minta apakah fungsi struktur P. P ini adalah kromatik. Kromatik mengandungi apa? Kromatik mengandungi apa? Sir, autosom. Autosom bukan autosom kah? Boleh. Boleh tulis autosom
tetapi lebih spesifik boleh tulis bahan genetik ataupun DNA. Sebab autosom kamu adalah semua kromosom lain kamu. Kita mempunyai 46 jenis kromosom, 23 pasang kromosom. 22 pasang dikenali sebagai autosom. Hanya kromosom ke-23 dikenali sebagai kromosom seks. Okay? So, jangan cakap autosom bagi maklumat genetik ataupun DNA. People, dalam kromosom ada DNA. Okay? Wait lah, it's straight for you. People, tolong tengok kat sini. Ini adalah kromosom korang. Ini adalah kromosom korang. Okay, kromosom yang tadi kita tengok tu. Di dalam kromosom terdapat deoxyribonucleic acid, iaitu DNA korang. Sebahagian daripada DNA dikenali sebagai gen. Sel, kromosom, ada DNA, sebahagian daripada DNA adalah gen. Kan? Fahamkan benda ini. Tolong fahamkan benda ini. Okay? Let's move on. Let's move on to the next question. Secara ringkas, proses pada peringkat L. Pada peringkat L, mana L? Apa berlaku kat sini? Apa berlaku kat sini? Sentriol menghantar gentian gelendung ke arah sentroma dan menarik ke arah bertentangan. People, kalau kamu tak tahu benda ini, tolong look at your pewarisan from 4 chapter 2. Okay? Okay, sir. Kromosom tersusun pada sata khatulistiwa. Dia gentian gelendung menarik sentroma ke arah bertentangan ataupun ke pola bertentangan, kan? Okay? And then you have to know on your meiosis. People, ini proses apa ni? Ini sejenis proses apa ni? Ini proses apa? Meiosis. Macam mana tahu meiosis? Terdapat pindah silang. Okay? Pindah silang, sir. Sebab terdapat pindah silang. Apakah kepentingan pindah silang? Apakah kepentingan pindah silang? Menghasilkan dua sel anak, betulkah? Bukan. Menghasilkan variasi. Okay? Pindah silang, crossing over. Crossing over is known. The function is to produce variation. Untuk menghasilkan variasi. That's all. Okay? Berapakah bilangan kromosom pada proses, pada akhir proses ini? Berapakah bilangan kromosom? Separuh tu berapa tu? 40. 22. 42. 23 kan? 23. 22 kromosom X, 22 kromosom Y. Correct. Actually 23 kromosom. 23. No, 22 kromosom Y and 22 kromosom X. Jangan cakap berapa X, berapa Y. Just 23 kromosomes. Okay? Oh, okay. Apakah function, apakah fungsi proses meiosis untuk menyeparuhkan bilangan kromosom? To half your number of kromosome. Okay? Kenapa nak separuhkan bilangan kromosom? Kenapa nak separuhkan bilangan kromosom? People, tadi kan X, Y kat sini kan? Sini 23, sini 23. Dia pergi kahwin kat sini, 23 tambah 23 baru dapat 46. Kan? Okay? Here you get 23, here you get 23. So when fertilization occur, 23 plus 23, only then you get 46. If not, you don't get 46. Kalau kamu terlebih satu kromosom, kamu ada
47 kromosom sudah Down syndrome. Okay, itu dikenali sebagai mutasi kromosom. So far so good, can follow? Yes. Okay, and I think anything else you want to ask in specific, apa-apa soalan yang kamu nak tanya sebelum kita bersurat? People, ini lagi satu benda, jadual berkala sangat penting. Okay, take note dah. Please take note. Okay, before we finish. Okay, so I'll stop share. Now, before we finish, people, any question you nak tanya sebelum kita bersurai? Korang pun sudah tepu tak otak? Otak sudah tepu tu boleh go lagi? Belum tepu, boleh go lagi? Nah, kalau boleh go, jom lah. Boleh, tapi... Okay. Tak ada tapi, sudah lambat. Okay, jom belajar. Habis jom. Nak makan. Makanlah. Sambil makan, sambil belajar, saudara. Kita boleh multi. Sampai seberapa, sah? Kita lagi 10 minit lah. Okay, just a few things I want to tell boleh, you. Boleh, sah, boleh. Okay. This one, radioactive. People, tolong buat soalan ni berdasarkan apa korang sudah belajar tadi, kan? Tuliskan. Semangat, Dato. Yang mana paling reaktif? Urutan menaik, secara menaik. Ada grup WhatsApp. I will send you the link. Apa? Penat. Penuh. Macam mana nak masuk air? Kamu nak join group. Saudari, boleh tolong type tak? Tak clear lah. Okay, WhatsApp. Dia nak join group. Dah penuh dah, kan, sir? Oh, iya ke? Okay, kejap lagi cikgu bagi akan cakap macam mana tu. Okay, saya akan panggil dia kejap lagi. Now, A. Lead, zinc, magnesium. Okay, very good. Secara menaik, lead, zinc, magnesium. Apakah maksud bahan radioaktif? C. Okay. Mempunyai nukleus yang tidak stabil dalam atomnya. Very good. Let's try this one. Which one is alpha, beta, gamma? Yang mana alpha, beta, gamma? Okay. P adalah alpha. People, tolong ingat. Kuasa pengayonan. Dah, jawapan dia. Kuasa pengayonan alfa adalah paling tinggi. Okay, kuasa pengayonan alfa paling tinggi. Kuasa penembusan gamma adalah paling tinggi. You have to know the difference, ah. Kuasa the penetration of gamma is the highest. The ionization of alfa is the highest. Right? So here your answer is betul. Right. Lah. Okay, the answer is alright. Jawapan korang semua betul je. Q is gamma. Alright. People, this one can your vaccine. Try, what's your answer? Tadi jawapan dia D, betul jawapan korang tadi. What's your answer here?
sudah stres banyak sangat. Amirul, relax Amirul. A, maybe. B. Okay, last one lah, last one. Last one lah. Okay, boleh tengok gambar ni. Saya explain lah. People, tolong dengar baik-baik. Active, passive. Okay. You ada dua jenis keimunan. Keimunan aktif, keimunan pasif. Okay. Dua jenis keimunan. Keimunan aktif, keimunan pasif. Okay. Keimunan aktif maksudnya badan boleh menghasilkan keimunan. Badan boleh menghasilkan antibody sendiri. Again, keimunan aktif maksudnya badan boleh menghasilkan antibody sendiri. Okay. Kalau you have natural, keimunan aktif semula jadi. Satu hari kamu acung-acung, hari kedua kamu sudah sembuh. Badan lawan bakteria ataupun pathogen tanpa bantuan siapa-siapa. Kalau kamu cakap aktif artificial, okay, keimunan aktif buatan. Kalau aktif buatan, maksud dia macam mana? Kalau aktif buatan, ini adalah vaksin. Okay, vaksin. Vaccination adalah untuk pencegahan. Okay, vaccination adalah untuk pencegahan. Apa yang terkandung dalam vaksin? Pathogen yang dilemahkan atau yang dimatikan. Okay, again lah. Pathogen yang dilemahkan atau yang dimatikan. Vaksin pencegahan. Okay, now. Passive immunity. Okay, keimunan passive. Maksudnya, saya mendapat antibody daripada luar. Tak tahu daripada mana, daripada luar. Badan saya tidak menghasilkan antibody sendiri. Okay, badan saya tidak menghasilkan antibody sendiri. Now, you have natural here. Keimunan passive semula jadi. Maksudnya, ibu yang mengandung ataupun ibu yang menyusukan anak. Okey, ibu yang mengandung ataupun ibu yang menyusukan anak. Maksudnya, kalau bayi dalam kandungan, dia sudah jatuh sakit, dia akan mengambil antibody daripada ibu. Okey, bayi dalam kandungan sakit, dia tak boleh buat antibody sendiri. Apa itu antibody? Protein yang dihasilkan oleh sel darah putih. Okay? Badan dia tak dapat menghasilkan antibody sendiri, dia pinjam daripada mak dia. Itu adalah semula jadi sebab ibu dia mendapat antibody itu secara semula jadi. Okay? You want in English? Okay, saya habiskan dulu in BM and then we'll do everything in English. Okay? Passive immunity artificial. Artificial passive immunity. People, it's easier if you see the graph. Artificial passive immunity is anti-serum. Okay, anti-serum. Anti-serum is this one. Okay, anti-serum graph adalah ini. Okay, saya pergi hiking satu hari, kena patuk ular, saya call member, bro, saya kena patuk ular, member bawa saya pergi hospital, dia akan mengambil darah daripada contoh haiwan lain, contoh kuda. Dia mengambil darah kuda, keluarkan antibody sahaja, cucuk dalam badan saya, saya sembuh. Okay? Betul, antibody untuk membunuh pathogen. Okay? Saya sembuh. 5 tahun kemudian, saya pergi naik hiking, saya kena patuk ular, saya jatuh sakit, saya mesti pergi doktor ambil anti-serum lagi. Sebab badan saya tak pandai buat anti-serum. Badan saya tak pandai buat anti-serum. Dia tak boleh. Dia tak tahu nak buat anti-serum. So, setiap kali kena patuk ular, setiap kali kena cucuk anti-serum. Okay? Kalau vaksin, dia jangka masa yang lama digunakan untuk pencegahan.
Hari ini saya cuci vaksin COVID. Sepuluh tahun kemudian kalau ada COVID, saya tak jatuh sakit. Badan saya sudah cakap, oh ini COVID ni. Ini COVID ni. Saya pernah lawan dia. So, dia akan pergi lawan. Kamu tak jatuh sakit. Kalau kita melancong, kita cucuk vaksin. Remember, vaksin adalah untuk pencegahan. Antiserum adalah untuk untuk merawat. Okay, let's do that all in English again. Huh? Again, your types of immunity, you have active immunity, natural active immunity means you fall sick one day, achum, the next day you are fine. Okay, artificial means you're taking vaccination. What is vaccination? Inside your vaccine, you have dead or weakened pathogens. Okay? It is for long term and it is for prevention. Vaccine untuk pencegahan, prevention. Passive immunity means my body cannot make antibody. Okay? My body cannot make antibody. So you have natural passive immunity. A mother who is carrying a fetus, a baby, or mother who's breastfeeding the kid. Okay? The baby cannot produce antibody. Therefore, the baby will take the vaccine, the baby will take the antibodies from the mother. Okay? It is natural, but it is not the baby's antibody. Okay? That's why it's natural passive. Artificial passive means I'm taking anti-serum. I go for hiking, I kena patuk ular, a snake bit me, I go to the hospital, they take a blood from the horse, they remove the blood, only give me the antibody, that is known as anti-serum. Digunakan untuk merawat. It's used to cure short-term effect, jangka masa pendek. Okay? Prevention is better than cure. Yes, betul. Sebab itu korang lahir-lahir dia cucuk vaksin. BCG, bukan bantuan cepat gila. BCG adalah untuk tetanus. Okay? And then darjah 6 korang cucuk lagi vaksin. Kalau korang ingatlah. This one is your types of immunity also very important. Okay, so please take note. All good people? So far so good? Ken? Oh, diam. Can, ah? Can, sir. Okay. Cikgu Badli tadi dia sudah bagi your vaccine pula. Your link untuk WhatsApp group. So, you can just click in there. Boleh masuk terus. Apa-apa soalan yang korang tak faham, boleh terus tanya kat sana. Boleh jadikan sebagai platform untuk korang, you know, bertukar-tukar maklumat dan belajar. People, akhir kata, before I leave, 7 hari kan? 7 hari mati-mati belajar. Mati-mati belajar. Jangan tidur. Kira macam mana tau? Engkau tidur 6 jam cukup. Lain jam belajar. Okay? Selepas 1 minggu tu, boleh relax. Alright? So, go all out. Macam mati-matilah. You know Naruto kan? Naruto doesn't give up. Gambar te, you know, that's the one. Alright? So, do all of that. Please focus, okay? Please focus. And I will pray for you all, definitely. All the best. Okay? Kalau tak boleh, tak apa. If I don't see you all again, kalau saya tak tengok korang the next time, I just want to let you all know, saya nak bagi tahu korang. Kalau dapat result baik, jangan sampai dia pergi kepala. Okay? Kalau dapat result tak baik, jangan sampai dia pergi hati. Okay? It is a part of life. All right. So I don't know if I can see all again or not. So all the best. All the best. I hope and I pray you get an amazing, amazing, amazing results. Okay. God bless you all guys. Take care. So Valentine's Day semua tak ada tahu. Diam-diam belajar ke rumah. Jangan virtual hangout. Apa ya? Diam-diam belajar. Exam lagi 1 minggu. Okay. Terima kasih. Sekian terima kasih. Nandri, wanakam. Okay. Okay. Terima kasih. Thank you, sir. Thank you, guys.
Thank you, Cikgu Haris. Di atas perkongsian hari ini, kita ada banyak lagi kelas sehingga 20 hari bulan. Jadual akan dikeluarkan dalam, saya rasa paling lewat esok akan ada jadual baru keluar. So, segalanya secara percuma. So, adik-adik semua boleh join kelas-kelas yang seterusnya sebab kita nak bantu adik-adik. Mudah-mudahan adik boleh berjaya. Dan tengok Cikgu Haris tadi, dia ajar-ajar, keberkatan ilmu ada. Dia pun doakan kejayaan anda. Jadi, buat yang terbaik, mudah-mudahan kita semua akan berjaya di dunia dan juga akhirat. Jadi, terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Haris. Terima kasih kepada semua pelajar-pelajar. So, teruskan belajar dan terus bersama kami. InsyaAllah, kita akan cuba bantu anda. Okay? So, good night. Take care. Jaga diri. Jaga keselamatan anda. Alright. Selamat malam. Bye-bye. Take care, guys. Bye-bye. Good night. Thank you. Yo, what's up, everybody? What's up? So, blinking. Balik rumah belajar tau. Boleh, sir. Boleh, boleh. Thank you. Hi. Yo, banyak perempuan. Saya sihat. Best ni, cikgu aja. Lara, jangan mengungat. Ingat, keluar.